course. Tak sejam je lah, Abang. Cuci muka, Mak. Abang nak cari emas. Emas? Latte ais. Latte ais. Latte ais. Latte ais. Ah. Jawan kecil besar. Ah. Mak ni kecil. Mak ni besar. Ah, besar. Besar. Mana biasa nak? Biasa. Abang nak kopi? Ya. Latte ais ke? Cappuccino ais. Apa yang ada? Dah kecil ni. Besar ni. Apa yang ada apa? Yang apa? Tu ada. Ais. Oh, ya. Latte ice, cappuccino ice, mocha, macchiato. Abe, cappuccino ice dah ada. Cappuccino ice. Besar, ke kecil? Kecil dah. Ah, cappuccino ice satu. Ni faham ke tak? Nah. Mana ada?